Universiti Sains Malaysia USM berjaya melahirkan 7 graduan dari kumpulan pegawai Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM menerusi program Sarjana Sains Kejuruteraan Keselamatan Kebakaran. Pengarah Kampus Kejuruteraan USM Profesor Datuk Dr. Azizi Zakaria berkata, kumpulan pertama 7 orang pegawai JBPM itu merupakan antara 16 graduan program berkenaan yang menerima ijazah hari ini. Program ini akan sustain sebab selama ini ya Jabatan Bomba menghantar ya pakar-pakarnya ke luar negara ya, dan kita mempunyai kepakaran yang standing ya di kampus kejuruteraan dan juga di kampus-kampus lain yang telah pun kita bergabung, dan sekarang ini kita selaraskan di mana walaupun 7 daripada anggota bomba tetapi kita telah melahirkan lebih daripada itu. Bermakna program ini sangat pentinglah. Program sarjana berkenaan antara yang pertama di Malaysia dan Asia Tenggara. Pengarah Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Pulau Pinang, Saadun Mokhtar berharap kejayaan anak buahnya itu menjadi suri teladan dan pendorong kepada pegawai lain menyambung pengajian di peringkat sarjana. Ini adalah merupakan pengajian sarjana muda sains Kejuruteraan Keselamatan Kebombaan yang pertama di peringkat Asia Tenggara. Daripada 16 graduasi yang menerima sijil pada pagi ini, 7 orangnya adalah daripada Jabatan Bomba dan Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia.